Kota Baru, Kelantan United semakin hampir untuk melantik pengurus Brazil bagi menghadapi baki cabaran musim Liga Super 2023. Jurulatih yang dijangka mengembalikan prestasi Kijang Hijau ialah Ailton Silva. Perkembangan terbaru itu dikongsi wartawan Astro Arena, Fadirol Shuhaimi menerusi ciapan di Twitternya hari ini. Sebelum ini, Kelantan United bakal mempunyai calon bagi menggantikan Thomas Trucher, namun identiti pengurus masih belum terbatal, dengan Kijang Hijau bakal memuktamadkan pelantikannya sebagai pengurus baru. Perlawanan Johor Darul Tazim, JDT, menentang Kelantan United malam ini merupakan perlawanan terakhir Nazrul Irwan Makmur sebagai pengurus sementara kelab itu.